Bangun tak kau bini? Eh, Mariam, lu jangan tipu mah. Gua tunjuk screenshot lah. Lu mau gaduh sama gua kah? Gua sudah WhatsApp, bebe. Pukul 1, bebe. I WhatsApp you, I bangun, I call terus, eh. Ha. You ni kan, I sakit hati betul lah. Ni lah, Bumban. Ni lah, Bumban. Kita dah WhatsApp, kita dah call. Nak tunjuk call log ni. Eh, ni. Tengok ni. Ni eh. Bebe, kat mana? Ai bangun dah. Ai bangun mandi dah. Nak kena live pula ni. Mana you? Pukul 2 dah. Pasu ni saya call dia. Pukul 2. Ni kat WhatsApp. Saya dah FaceTime dia banyak kali. Ha ni. Pukul 1. Kenapa tu? Berapa kali saya call? Macam ni lah, Bumban. Kita dah call, kita dah WhatsApp, kita dah semua. Dia yang tak angkat. Mariam, lu kiri searah mapi lah. Tengok, Bumban. Kita dah call. Salah kita juga.